Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Mandi. Kita cerita pada hari ini ialah tentang sama ada you nak gunakan air panas ataupun air sejuk ataupun air suhu biasa. Okey. Ramai yang juga kata panas, bukan panas lah, maksud suam. Kalau boleh, terutama sekali sebelah pagi. Oh, dia bergantung jugalah sama ada you belah pagi atau belah petang, betul tak? Kita bayangkan kali pertama kita mandi untuk sehari tu sebelah pagi lah. Dan ada orang kata mandi waktu subuh lagi bagus. Maksudnya kalau sebelum subuh pun lagi bagus. Dua-duanya ada kebaikan dan jarang-jarang ada kelemahan. Sebab mandi tu tak pernah yang ada tidak baiknya kan, asalkan jaga kebersihan. Baik, hot bath, mandi dengan air panas dulu. Memanglah kalau pagi-pagi, siapa yang tak nak mandi air panas tu tak? So, dia memang terkenal dengan bagi mood you. Sebab kita tengah zombie kan pagi-pagi. Kadang-kadang yang tak cukup tidur ataupun lambat tidur sikit tu, dia macam masih lagi terhuyung-hayang, masih lagi mamun lah kata orang kampung tu tak? belum bangun lagi. Tapi lepas kita mandi, kalau kena air panas, dia segar. Tak sampai 1-2 minit, you dah rasa macam best je, tahu tak? Okey, dan dia juga terkenal untuk mengurangkan masalah apa tu, mood you baik-baik tengah rendah ataupun depressed, agak murung sikit, dia boleh naik. Dan you akan rasa orang panggil enak bahasa Indonesia ataupun comfortable kata orang Inggeris. Dan you senang relax kalau lepas mandi dengan air panas ni. Sebab kita dulu masa dalam baby, dalam perut ibu kita, dia pun dah bersuhu yang orang kata lebih kurang sama lah dengan ibu kita punya kan temperature. Jadi kita tak pernah sejuk dalam apa keadaan mak kita, ibu kita yang bawa kita 9 bulan tu. Kita tetap akan rasa macam temperature yang stabil je, betul tak? Tidak sejuk sangat dan pastinya tidak terlalu panas. Okey, cun. Dan tidur selalunya lepas kalau mandi petang tu air panas, okey, ataupun nak tidur tu senang dapat tidur yang lebih nyenyak. Okey, sebab kata kajian dia meningkatkan melatonin kalau you mandi petang tu dengan air panas. Tapi memang maghrib dan lepas isyak tak elok mandi. Lepas asar pun tak elok mandi kan, maksudnya betul-betul lepas asar tu lebih kurang pukul 6 tu boleh lah kita nak mandi sebelum maghrib, no problem. Okay. Dan terkenal kalau air yang suam ni, dia memungkinkan kalau you sakit-sakit, lengoh-lengoh badan, rasa baru balik office kan, maklumlah traffic jam, tegang je badan, stiff, dia boleh mengurangkan masalah sakit-sakit atau sengal-sengal badan. Maklumlah kalau orang putih tu dia rendam dalam apa tu, bathtub dia kan, dalam tempat kolam mandi dia tu. Dan kalau you pun ada kan, setengah rumah ada tempat rendaman mandi tu kan, bathtub tu, you boleh masuk Epsom salt sekali. Okay, Epsom salt ni terkenal untuk meringankan lagi badan you. Dan juga kata orang, siapa yang mandi air bukan panas sangat ni, kalau panas sangat itu bahaya. Blood pressure katanya boleh dibantu sedikit, dan masalah jantung pun macam lebih kurang kita pergi mini exercise. Maklumlah kadang-kadang kalau panas betul dia rasa macam berpeluh juga kan, macam ambil sauna juga kan. Dan kalau ada sampai keluar steam tu, dia cough and cold, batuk dan apa sesama pun boleh dibantu. Selain daripada tu, kalau you mandi 10-15 minit tak apa, tapi kalau lama sangat dalam air panas, ini dia satu nasihat saya, jangan terlalu lama dengan air panas. Terutama sekali kalau you pergi, you pernah pergi tak? Kadang-kadang setengah tempat kat hotel-hotel kalau you mandi tu, ataupun kat rumah you sendiri, perasan tak? Sampai orang panggil apa, berkuap, ataupun ada steam keluar, sampai tak nampak kalau ada cermin dekat-dekat. Ada tak macam tu? Dan you nampak macam ada steam. Yang ni, saya nasihatkan you jangan galakkan terlalu, orang kata apa, terlalu ketagih. Pasal apa? Bila air pipe kita, you tahu kan air pipe kita ada apa? Ada klorin. Kalau klorin you panaskan dia sampai beruap ataupun dah berkabus tu, macam tak nampak apa tu kat cermin-cermin dekat-dekat tu, I rasa tu bahaya. Bukan I rasa, memang I dah tahu, pernah saya buat lecture dulu. Klorin bila dipanaskan, macam kita betul-betul nak betul panaskan badan kita, kita terlupa yang
kita tak dah menghisap atau menghidu apa yang dinamakan klorin kalau campur dengan kepanasan bila dia bakar atau di macam dimasak ke apa, bila dia keluar sampai steam tu, itu dah jadi trihalometin. Trihalometin tu sebenarnya adalah bahaya. Okey, kalau you tengok dalam buku-buku sains, dia kata trihalometin boleh membawa kepada jadinya kanser pun. Ya, yeah, jaga baik-baik. So ini nasihat saya, tolong jangan terlalu seronok kalau mandi dengan air pipe yang daripada reservoir yang pakai klorin bertan-tan tu. Bukan setahun tu berapa juta tan dia bubuh dalam reservoir tu, saya pun tak tahu. So pastikan anda jangan mandi terlalu lama sebab ada bahayanya. Itu salah satu daripada yang paling teruk side effect. Tapi sikit-sikit tentang kulit kita jadi dry kalau mandi air panas, betul. Rambut kita pun jadi kering, itu betul. Sebab tu setengah orang dia kadang-kadang dia campur sikit dengan essential oil ataupun kadang-kadang dia lumur balik dengan minyak kelapa pun, minyak olive pun boleh, ya. Ataupun dia orang pakai essential oil yang daripada lavender semua. Baik, itu adalah air panas. You dah dengar. Sekarang dengar pula tentang air sejuk. Sebab jarang-jarang orang suka pagi-pagi ke terus dia masuk sejuk. Bila saya kata tu, bukan room temperature tu, bukan suhu bilik, tak, suhu yang kalau you tolak kanan sekali, kan, you perasan tak, kalau you mandi air panas, you tolak terus ke kanan, dia akan jadi sejuk betul untuk perbandingan antara sejuk dan panas. Tapi kalau you duduk overseas, memanglah bila you tolak yang bahagian sejuk tu, kalau musim sejuk memang you tak tahan. Itu yang dinamakan sejuk betul. Tapi di Malaysia ni tak apalah, kita kalau tolak ke kanan pun sejuk tu. Bagi saya, kalau you dah biasa dengan air suam belah kiri tu atau panas sikit, you dah sedap, sekali you tolak ke kanan dalam masa 5 saat dia bertukar apa dia punya apa tu temperature. Bila dia masuk air yang betul-betul sejuk daripada tangki, terutama sekali hari-hari hujan, hari yang tak panas sangat, you akan rasa sejuk tu pun dah cukup untuk menukar you punya apa tu rasa, feeling you tu macam macam orang utara panggil sejuk gedi jugalah. Kalau musim hujan lagi lah kan. Saya nak you cuba maksimum belah kanan bila you tolak ke bahagian sejuk tu, rasa sedikit apa yang dipanggil konsep cold shower ni, apa tu mandian dengan air sejuk ni, apa yang bahasa sains dipanggil hormesis. Ni kajian, eh. Katakan kalau you kena air sejuk betul-betul yang sampai you geli, sampai geli geleman, sampai sejuk gedi lah orang kata tu. Hormesis ni adalah satu perkataan yang menceritakan tentang manusia ni, kita ni bila di stresskan sedikit. Kan orang yang bila kena air sejuk betul-betul ni, dia rasa macam kadang-kadang sampai nak sakit pun. Betul tak? Dia rasa macam tak seronok. Mana orang seronok kalau betul-betul macam dia nak lari keluar sekejap kan? Tapi kalau you boleh bertahan, tak sampai beberapa saat, body you dah melazimkan dan mengadaptasikan kepada kesejukan air itu, maka ini dinamakan hormesis. Waktu beberapa saat tu, hormesis adalah satu situasi di mana body kita distresskan sedikit. Kan you rasa macam ada stres masa tu kan, macam aku tak suka lah. Tapi you kalau sabar, manfaat hormesis ni ialah dia menendang atau mencetuskan, memicu apa yang dinamakan keluaran endorfin. Endorfin ni anda pun pernah dengar selalu kan, untuk orang berjoging, untuk orang dapat orang panggil happy hormone, ni namanya endorfin. Dan dia juga keluarkan apa namanya norepinephrine. Tapi hormon-hormon macam ni adalah datangnya daripada adrenal gland. Selalunya orang kena kan, kena exercise dan sebagainya, ni tak payah. You tukar je temperature you ke sejuk je. Kalau tak mau langsung daripada panas tak apa, start sejuk pun dia dah naik sikit. Bila naik sikit tu, apa yang bagusnya endorfin dengan adrenaline ni, dia akan keluar antara 200 hingga 400% daripada kalau you pakai air panas. Temporary stress. Dan body kita lama-kelamaan dia biasa dan dia suka kepada stress macam ni, sebab dia nak giankan balik endorfin dengan norepinephrine tu untuk, kan, untuk hormon kita tu jadi mood kita tu bagus, kita menghindar daripada masalah depresi, menaikkan mood kita, emosi kita agak stabil dan rasa macam lega je. Dan setengah orang yang ada attention deficit pun
Okey, pernah dengar kan ADD tu, attention deficit disorder kan, kanak-kanak ada yang tak boleh duduk diam dan sebagainya tu, cuba you galakkan dia, susah juga tapi you cuba. Kalau daripada awal you cuba dengan air sejuk, dia biasa dia suka air sejuk ni. Nombor dua, blood circulation kita selalunya air panas lah, menjadi merah muka dan sebagainya. Tetapi tak, dia orang buat kajian bila you kena air sejuk ni, bila dia sejuk sekejap, dia constrict, dia menguncup pembuluh darah semua. Tapi body kita kan, saya kata hormesis tadi, apa saja yang you tekan sekejap, lepas tu body dah mengadaptasi, dia lawan balik, maka keluar balik darah-darah sirkulasi dan sebagainya tu, dan dia akan lebih meningkatkan apa tu kelancaran darah bergerak tu. Okey, jadi kelancaran darah tu bagus, meningkatkan oksigen, nutrien dan mitokondria. Dia juga meningkatkan apa tu penumbuhan ataupun apa multiply. Dia mengandakan mitokondria. Mitokondria tu apa? Mitokondria tu adalah untuk meningkatkan tenaga. Kan mitokondria tu adalah semacam kilang mengeluarkan tenaga. Okay. Dan seterusnya dia mengurangkan kortisol yang stres hormon. Ini untuk orang lelaki, ada juga kajian mengatakan dia meningkatkan testosterone. Patutlah Tuhan jadikan testis tu di luar, maksudnya dia tak boleh duduk dalam sebab panas kan. So dekat luar tu dia macam, maaf cakap, dia macam sejuk sikit lah, berangin sikit. Memang betul, kalau orang lelaki, kalau testis kita di environment yang panas, boleh jadi mandul tau, jangan main. Betul, ini yang jaga baik-baik. Dan ada kaitan dengan testosterone. Lepas tu kulit kita, tadi kan saya kata kalau mandi yang panas dia jadi dry, tapi kalau mandi dengan air sejuk dia lebih kuat kulit dan rambut, ataupun ni lah orang panggil hair follicle ni. Okey, ada kaitan dengan blood flow juga. Okey, kalau kita ada gatal-gatal dan sebagainya tu, alergi ke apa, air sejuk juga. Sebab kalau you apa tu orang kata apa, kalau ada kesakitan apa-apa badan tu kan, lebih baik air panas, dia boleh melegakan. Itu betul. Tapi balik kepada kalau you cuma lepas exercise, you kalau sports injury, maksudnya yang tak luka lah kan, you digalakkan mandi air sejuk. Lepas tu untuk immune system, yang bagusnya ialah air sejuk, bukan air panas, untuk meningkatkan immune system. Jadi musim-musim COVID ni, lebihkan mandi sekali-sekali tu, mesti you nak kena juga air sejuk sekurang-kurangnya dalam 4-5 minit masa you mandi tu. Kalaupun tak mahu semua sejuk, sekurang-kurangnya last tu 3-4 minit pun cukup. Okay. Weight loss, you ingat panas baru hilang berat badan? Tak. Yang sejuk ni, air sejuk ni dia mengurangkan berat badan you, sebab dia meningkatkan brown fat cell. Fat cell kita ni ada dua jenis, satu yang brown, satu yang putih. Okey, yang putih tu yang jadi buncit dan sebagainya tu. Tapi kalau yang brown, kita boleh jadi slim. Okey, dia senang pecahkan lemak sampai 15 kali ganda kalau you banyakkan brown fat cell. Yang ada kaitan dengan mandi air sejuk, yang sejuk betul lah, jangan air suam-suam sejuk, tak. Stres, tidur memang dia bantu, dan saya tak berapa percaya ni yang dia kata sperm count ni semua ni, tapi mungkin juga. Tadi kan kita cerita kalau panas sangat boleh sampai mandul kan. So kalau sejuk boleh meningkatkan apa tu sperm count tu, bagus jugalah. Okay, baik. Memang kita punya apa tu sedikit panduan yang mandi kat, apa tu, bagi kena kaki dulu, supaya kalau you terus kena kepala, orang yang tak biasa mandi sejuk terus masuk, dia boleh kadang-kadang macam dia macam nak lari keluar. Jadi dia macam stres sangat, nanti dia tak suka pula. You pun kalau tak biasa kan, kita eloknya letak kaki dulu bagi kena air sejuk ni, lepas tu biar naik ke lutut, naik ke paha, lepas tu bahu kanan dulu, bahu kiri, macam seolah kalau boleh nampak apa tu kepanasan tu keluar kat kepala, keluar daripada kepala macam tu. Disebabkan dua-dua ada kebaikan, maka you boleh pakai dua-dua. Cuma saya cadangkan tadi, kalau you orang yang sakit, terutama sekali ada penyakit-penyakit yang serius, ada masalah kronik autoimmune ataupun kanser, ataupun ada luka-luka lagi, apa tu, diabetes dan sebagainya tu tak baik-baik lagi tu, tolong kalau boleh jangan terlalu banyak kena air panas yang bercampur dengan klorin tadi, sebab itu menambah bahan yang toksik
masuk ke dalam apa tu paru-paru kita melalui you punya pernafasan. Baik, kalau begitu katakan you mandi air suam biasa, tak ada sampai berasap semua. Boleh tak you buat, kalau you tak mau terus sejuk, you buat panas dulu. Saya pernah cerita dulu, bagus untuk immunity juga. You campur dua-dua sekali. Okey. Itu dipanggil alternate panas sejuk, panas sejuk. Okey. Kalau you berriadah lepas tu balik nak mandi, saya kira you sejuk terus pun tak apa. Sebab badan you tengah panas, you lawan dengan sejuk, no problem. Tapi kalau biasa tengah tengok TV atau dah tengah duduk-duduk lepas tu nak pergi mandi, you kalau you nak juga panas, okey, 5 minit panas, 3 minit apa tu sejuk. Buat 2 kali, lepas tu kali ketiga you habiskan dengan sejuk sahaja. Katakan you tak mahu 5 minit, you nak 3 minit, 1 minit sejuk. Okey, 3 minit panas, 1 minit sejuk, last kali 3 minit panas, last kali you habiskan dengan sejuk selalu. Okey. Lepas tu nak ambil semayang ke, nak buat apa tu, nak tambah lagi 3 minit untuk sejuk, tapi akhir-akhirnya sejuk sahaja. Cuma saya tak galakkan sangat kalau sampai you berasap, you punya air panas tu tak sesuai. Mungkin you takkan rasa dia punya trihalomethane tu kan, sebab mandi kan, siapa nak tahu kan. Okay. Yang penting you kena tahu air sejuk sekarang ada main peranan untuk kesihatan diri kita. Sebab tu kalau you pergi mandi air tujuan yang sejuk-sejuk, rupanya lepas mandi, lepas kita dah lap badan semua, kita tukar pakaian, kita bawa kereta, badan kita rasa panas kan. Itu yang saya kata tadi, dia meningkatkan sirkulasi peredaran darah, sedap je badan sampai balik ke Kuala Lumpur, faham? Memang sejuk tu, kalau you cuma dibenarkan pilih satu, pilihlah sejuk daripada yang panas. Sebab body kita ni dah terlalu comfortable, selesa sangat, biarlah masa mandi pun terasa sikit macam tu. Jadi body kita tu adalah sikit stres yang positif. Kita doakan anda dalam keadaan dunia bahagia dan akhirat syurga. Dan jangan lupa kata apa, let go and feel good all the time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dr. Nurdin Darus. Dulu pernah bekerja di Majlis Sukan Negara, Jabatan Sekretari di Universiti Hospital. Dan lepas tu saya buat corporate program, tapi Tuhan bagi rezeki kat saya untuk kena kanser pada 2001. Bukanlah seronok, tetapi pengalaman. Kali kedua saya kena relapse pada 2012. Di pengalaman tu saya nak share dengan anda, kalau anda bermasalah berpenyakit ataupun sama ada dari segi fizikal ke mental, tak jadi hal, asalkan you nak merubah hidup you. Dan bagi mereka yang belum sakit pun paling mustahak untuk mempertahankan, menghindar daripada kena sakit. Tapi insyaAllah dalam program yang dinamakan D&D Well for Life 90 Day Challenge, maksudnya 90 hari punya cabaran ni untuk meningkatkan kesejahteraan dan kesihatan hidup anda. Mau tak? Okey, apa yang dia akan dapat dalam program tu, nanti kita akan ajar teknik-teknik macam mana nak menyelesaikan masalah penyakit dulu secara alami. Kita fokus kepada penyakit yang serius dulu. Kanser lah, diabetes, high blood pressure, you know, kolesterol, jantung, untuk autoimmune terutama sekali, arthritis, gout, masalah hormon dan sebagainya. Yang penting ialah kalau anda bermasalah emosi pun boleh kita tolong bantu. Yang penting sekali ialah teknik tu. Kita kena bagi kat you dalam masa 90 hari ni, seminggu demi seminggu, saya semacam coach you, iaitu teknik macam 7 day living, teknik 7 prinsip macam mana orang boleh sihat walafiat sepanjang hayat. Kita kena belajar orang Okinawa daripada Jepun apa yang dimaksudkan dengan ikigai. Saya akan ajar juga macam mana nak cari hala tujuan hidup. Ramai orang stres sangat sekarang ni, dan kita sediakan doktor-doktor juga untuk bersama bantu you supaya kita semua boleh sama membantu menjadi sihat walafiat, merubah daripada sekarang kepada benda-benda ataupun ilmu yang baru untuk menyihatkan body secara mental dan fizikal. Okey.